Paklum, yang pertama kepada para peniaga. Nabi kata niaga ni meniaga bagi elok. Nak timbang, timbang bagi betul-betul. Jangan apa tipu elok di dalam timbangan apa. Bila apa timbang tak cukup, Allah Ta'ala bala kepada apa. Yang pertama tanya ni sebab apa dia? Yang pertama Allah Ta'ala akan bala kepada apa. Mahalnya harga-harga barang pada waktu itu. Tak lah ni murah kan mahal belum? Murah kan mahal lah ni ni. Petang tadi saya buat sempat. Anak saya baru nak masuk dia satu. Bila lepas. Dia tanya anak dia. Anak berapa ringgit nak pergi sekolah? Dia kata 50. Tak terkejut kita awak tu. Dia buat 50 ringgit. Ha, kata dia nak syarah aku dulu tu. Dia tanya anak nak kata lah. Pergi sekolah berapa ringgit? Dia kata 5 ringgit. 5 ringgit pagi, 3 ringgit kafar. Mak dia kata bagi 3 ringgit lah. Dia balik makan, dia siap apa, dia penyiar. Dia pergi tu bagi 3 ringgit cukup. Tu dia, saya kata 8 ringgit lah. Seorang lagi kata tu murah Zat. Sekolah menengah lah 15 ringgit. Tu dia. Tu dia cerita zaman dulu. Saya tanya kak dia dulu, hang pergi korang bapa bagi bapa kan? Dia kata bapa bagi ku 5 kupang lah. Dulu 5 kupang, 5 kupang. Oh, saya kata betul zaman aku dulu pun 5 kupang zaman Pak Dong. Berapa dik? Ha? Kupang kan? Zaman kami 5 kupang. Ya Allah. Ayak 2 kupang, nasi lemak 3 kupang. Ha tu nasi lemak ayam. Kalau nasi lemak ikan dibelih dengan ikan belih pula ikan bilih dengan apa? Telur 2 kupang ah. Ayak 1 kupang. Tu pun ayak tu mahal tu. Kalau pergi tutup paik besi tu, beri ya. 5 kupang. Nasi lemak, ayak paik besi. Tau paik besi. Balas ayak paik dulu tu kan. Lah ayak paik pun tak boleh minum lah. Takut racun. Ha? Dulu kena ayak minit lah 2 kupang. Allah. Ayak minit nak buka tudung tu. Tudung tu simpan tu. Nak main jentik tu. Dulu ya lo dulu cukup senang zaman lo ni dia kok tanya jauh balik tu penuh tudung minit ke seluar menang balik keluar pula lintas pula kot bawah pokok ketak kutip buah pula ni duduk minit empuk lah kelas ambil buah ketak tak empuk pecah ui dulu pula bukan celah dulu lah 5 ringgit dulu 5 kupang. Ish, saya kata sakat. Mahal belum? Mahal bahala. Dalam mahal-mahal, tuan-tuan nak ulah-ulah lah dalam masalah. Tuan-tuan nak ulah, kok mana ulah lah. Cuma dalam tuan-tuan tu ulah tu, balik mai dekat hadis Nabi ni sikit. Nabi kata, tentu Nabi kata, Allah Ta'ala akan uji apa dengan harga barang yang mahal. Sebab apanya, antaranya peniaga-peniaga ni tipu dalam sukatan. Allah Ta'ala bala yang pertama. Harga barang mahal. Tuan-tuan nak ulas kau benda yang lain tu ulas lah. Salah satu Nabi Habak ni. Saya Habak yang Nabi Habak. Di antara kesalahan harga barang mahal ni Nabi Habak apa dia tuan-tuan? Sebab timbangan ni, peniaga ni duk bohong. Lepas tu Nabi kata Allah Ta'ala bala pula yang kedua ni apa dia? Buah-buahan ni, tak ada. Bumi ni Allah Ta'ala takut daripada kesubuhan. Ha? Tanam tak menjadi. Tanam tak menjadi mampu. Allah Ta'ala ni dia tak zalim kat kita. Ham tanam pokok pelang, dia keluar buah pelang. Tak pernah jadi lagi lah takat yang saya hidup. Tanam pokok pelang, tabik buah dukung. Datang dah pokok pelang ni tabik lagi tu. Tanam pokok pelang, keluar buah dukung. Tanam pokok dukung, tanam buah, keluar buah cepedak. Tak ada jadi lagi lah. Tak apa masa tu tak apa nak jadi buah-buahan pun tak apa jadi. Buah-buah kayu ni pun tak apa jadi. Nabi kata apa dia? Masa tu apa kena takut yang pertama. Nak niaga? Niaga. Jangan duk timbu. Jangan duk bohong. Jangan duk kecoh dalam timbangan. Boleh yang pertama? Boleh yang pertama? Yang kedua Nabi kata, tiada ada suatu kaum yang mengubahkan perjanjiannya melainkan dikerasi oleh Allah Ta'ala ke atas mereka akan seterunya. Jangan perjanjian jangan duk
lagi tak mau. Tiga. Dan tiada ada satu kaum yang menegakkan pemberian zakat. Ha, ini jenis tak mahu keluar zakat. Tak mahu keluar zakat. Allah. Kita biar abang sembang bak zakat, dia berhenti. Ada. Sebut bak zakat, dia nanti duduk hangat. Dia kata masa aku duduk bak zakat haram, abang tak main pun. Ni ambil zakat, Dubi. Ambil zakat. Ambil zakat kata, Assalamualaikum, Pak Lu. Masalah. Jawab macam ni, Pak Lu. Main awak. Tu rezik awak. Tak, Pak Dong. Ni dah dengar kata dapat duit padi. Awak duit padi bukan apa-apa, kan? Tak nak benar ni aku. Macam ni, Pak Dong. Ni anak main tak duit padi, eh? Duit zakat tadi. Ya, Pak Dong. Kita ni, Pak Dong, ada dalam harta kita hak Allah. Hak Allah, hak Allah. Masa aku duduk tanggung padi benih, baca haram dan tak main pun, dan apa duduk kata hak Allah, kalau bapak. Ni saya duduk dapat maklumat ni. Duduk kena kerak ni orang Padang Nyok. Kat jenis cengih ni aku ni, yang Padang Nyok. Tak, Pak Long. Ni saya ni main nak ambil hak Allah, ya Pak Long. Zakat tu kena buat keluar. Berkat tanaman. Hai, pandai pula dia. Berkat tak berkat. Tak ni hak jenis cengih. Ada hak jenis tak cengih, dia dia sapu dan lembut. Assalamualaikum, Pak Long. Waalaikumsalam. Mana duduk Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Main mana ni? Dah ni main daripada masjid lah tadi ni. Habis-habis mayang tu imam kata main jumpa lah. Orang-orang duk buat bendang. Oh, betul lah. Tu imam lah suruh main ni. Ya, tu imam suruh main. Oh, sihat lagi dia. Tu, tanda tu tak lama tapi masjid lah. Dia tanya, sihat lagi tu imam lah. Tanda tu lama tak dah main masjid. Eh, sihat tu imam kita tak ada penyakit apa. Dia balik umrah lah. Eh, balik lama dapat lu. Dia dah buat umrah lagi nak buat. Ha, jenis dia seramai buat-buat lah. Dua dah, mereka kata ambil padi pun semua dapat dah. Betul, belum. Dah sikit lah. Boleh lah. Ha, tu nak main minta zakat. Allah. Dia pun tarik dah kat dia. Tapi itulah. Tak apa jadi tahun ini. Ha. Dia pun nak tahu. Tak apa jadi. Belum dapat ada apa belum selalu. Eh, selalu apa? Tiga penyuruh tu lah duk murah. Nak ada paham kot lain lah. Tiga penyuruh tu lah. Duk buat sikit-sikit. Tu pun gagak. Bukan maklum hang ada. Mau maklum hang tak ada. Tak mau dah kata-kata dunia ni. Tak mau tak. Duk kira nak pergi duduk pondok. Tak mau dah. Duk kaluk-kaluk dunia ni Allah. Kawan ni bawa keluar buku ni tolak. Maksud ni tak orang jadi Allah. Dia jahannam banyak pada tahun ni. Tilak-tilak makan model. Tu kira Pak Long tak kira habis lagi lah macam ni lah. Balik dulu nanti dapat duit pun saya telefon kita main kira. Saya pun dengar hak Allah ni saya tak mahu doa makan. Allah. Tu orang amin balik dulu tu. Tu hari amin main. Hari hak duk banji baja mai. Dia simak ke mai. Ni Pak Long saya dapat maklumat ni. Kata Pak Long duk buat ni tiga penyuruh. Hei, siapa kata? Tiga halal. Hei, ni lepas cerita tiga penyuruh Pak Long pun. Hei, tiga halal. Tu duk pergi tengah halal. Pak Long buat apa? 82. Larat lagi Pak Long buat tiga halal. Hei. Zaman lah tuan oi, padi ni tak payah duduk turun, duduk lemuk dengan kelebur. Semua duduk tatah-tatah. Racun benda terang. Relak-relak dia pun main. Saya bukan kata 30, umur 30 halung pun saya gamak buat lina ni. Tu, pasal banci baja nak main. Hang nak murung siapa ni? Hang nak murung siapa? Hang nak murung orang ke? Hang nak kuala Allah? Ni dia. Siapa yang menegak zakat? Tengok Nabi kata apa dia. Ditegakkan oleh tak Allah Ta'ala daripada mereka akan turunnya hujan. Allah Ta'ala akan sekat hujan. Ha! Awak tak
pandai how pula ni. Law bukan pandai lik-lik dah. Bahasa baru saya dapat how. Dulu kita ada panggil panas lik-lik kan. Kita kami orang Kedah tak panggil panas terik, panas lik-lik. Law yang terbawa Pak Long tu kata bukan lik-lik dan terik, how. Ada dia pergi Jumaat baru ni. Omi panas lik-lik Pak Long lah. Weh, bukan lik-lik, how. Saya kata kok mena pula how ni panas semua. Tunggu Pak Long ni, law panas tak saya nak tanya. Kuala Merah ni panas tak? Badan nyok ni panas tak? Ha? Main-main Jumaat, motor kalau parking tak ada tempat di bawah tu duduk parking, kau hangat jangan duduk langkah naik lagi Pak Long. Tepuk pergi sejuk dulu sikit tu. Takut telok Pak Long masak tiga suku Pak Long juga. Pak Long pula jadi seluar dalam tak pakai. Langkah-langkah naik tu dia masak, duduk mendidih lagu tu, duduk naik motor duduk balik tu. Sampai-sampai rumah duduk terang kenci ni, tak mau keluar. Petang tu anak lebih serik, dia kata telok pula kiri masak tiga suku. Jahanam Pak Long. Nak bagi mantah balik telok tu Pak Long ni senang. Saya peringatkan Pak Long. Pak Long nak buat juga tindakan lah. Lah hangat Pak Long. Saya bagi contoh lagu ni lah. Lagu ni lah saya bagi contoh. Pak Long bayangkan lah rumah. Tapi lah rumah bunyi mendek kurang lah. Hak atak zen, hak aluminium. Dah atak zen tu. Hak atak zen, hak karat tu. Kalau lama-lama karat tu. Kita tengok kan atak zen tu kan. Atak zen tu Pak Long, kalau lah ni rumah kita atak zen lagu tu, dia tinggi lagu ni pula. Eh tak. Rendah lagu ni. Duk rendah lagu tu. Pak Long duduk dalam rumah tu. Hak hingat tau. Kalau hujan hingat tau. Pak tak boleh nak menyemang, nak tambah. Ha, kena atak zen hak tu Pak Long. Lagu tu udah tinggi tu. Tuhan tu feeling tu. Pukul tiga suku. Pak Long terlena tengok dalam rumah. Hak atak zen hak yang tu tinggi tu. Kipas angin pula aduk gantung. Asal-asal nak jadi lagu mana belum? Serupa ikan keli kena bakar. Ni cuaca lah ni. Ekor pun tak apa sejuk. Betul tak? Ekor lah ni Pak Long. Cina tu Pak Ekor tu kata lah ni orang satu hospital tak mahu ambil semua nak satu pen lima. Tak sejuk. Boh seketui. Boh pula kiri kanan. Tak sejuk. Tambah lagi. Bebe bini kata abang ni mendak hantu raya ke apa ni. Panas meter ni ni. Eh aku hangat. Hangat sumber Pak Long. Tengah hari ni bukan buat menetap apa. Duk saja pun cakap dulu. Ni dia Pak Long. Cek balik sebab apa Allah tak nak bagi lagu ni. Cek balik Pak Long. Ha. Tak takut dia betang tak tak ujian. Ini ujian tak? Tak ujian tak? Ha, cek balik. Kami ikut dia dekat awak keluar. Cek balik kot belah ni. Cek balik kot belah ni. Ah, sekian dimaklumkan.